to our YouTube channel. Ha, sekarang ni tengah musim konvo sebab kita pun menerima banyak pertanyaan daripada kita punya customer. Tanya, sis, kasut apa yang sesuai untuk konvo eh? Boleh tak rekomendkan kita kasut apa yang tengah hangat yang kita tengah jual ni yang sesuai untuk konvo? Ha, hari ni, I akan tunjukkan 5 kasut yang sesuai untuk korang guna dan beli daripada Happy To You untuk penggunaan kasut konvo korang. Okey, yang pertama sekali adalah Bella Slim Bag. Ha, kalau korang tengok dekat belakang ni, dia punya heels ni 5cm ketinggian dia. And also dekat dia punya tapak base ni bentuk square. As you guys can see, dekat dia punya tapak ni sangat-sangat lembut dan sangat-sangat tebal. So kalau macam korang nak diri dalam waktu yang lama, tunggu giliran untuk combo kan, ha, so memang takkan sakit sebab dia punya tapak ni tebal. Ini adalah sling bag. So kalau korang nak adjust korang punya kaki, sama ada korang nak ketat ataupun longgar pun boleh sebab kat sini ada buckle. Okay, untuk Bella sling bag ni kita ada 4 colour. Actually kita ada 5 colour tapi colour kaki tu dah sold out. So yang tinggal colour putih, colour light brown, sandy tan, colour black. And also kasut ni daripada size 36 sehingga size 42. Tadah! Ha, yang second ni nama dia Basic Scarfing Palm. Ha, yang ni kalau korang tengok dia punya ketinggian dia 6cm. Ha, so dia lebih halus sikit lah dia punya design heels. And then kalau korang tengok dekat dia punya bahagian tapak ni, ha, sangat-sangat lembut, sangat-sangat kira macam orang panggil padded insole. Ha, kalau korang pakai memang takkan sakit korang punya tumit kaki walaupun dia punya heels ni tinggi dan halus. Okay, and also design dia pula, dia full cover, dia tutup bahagian depan and also dia tutup sampai bahagian belakang. Okay, sebelum ni kita ada 3 colour Basic Scarfing Palm ni, tapi disebabkan kita menerima banyak permintaan daripada orang ramai, daripada customer kita, so kita tambah lagi colour. So sekarang ni kita ada 5 colour. Kita ada colour white, kita ada colour sandy tan, beige, black and also colour brown. Alright, kasut yang ketiga adalah Stella Pointed Square Heels. Ha, kalau korang tengok dia punya ketinggian dia sama juga macam kasut yang lain, 5cm. Okay, 5cm and then dia punya base tapak dia bentuk square. And also macam biasalah Happy To You punya kasut memang sangat-sangat lembut dekat bahagian tumit. Ha, so kalau macam korang pakai memang takkan sakit sebab dia punya tapak ni tebal. Ha, kalau korang tekan bunyi dia toing, toing, toing. Ha. Okay, Stella ni adalah sama design dia macam Basic Scarfing Palm sebab dia full bahagian full cover bahagian depan dan also bahagian belakang. Cuma yang membezakan dia adalah heels. And also, dia adalah one of the best seller. Ha, so korang kena beli. Okay, untuk Stella ni kita tinggal limited colour sahaja. Tinggal colour white, beige, milk tea and also colour black. Okey, kasut yang keempat adalah Marissa Slim Bag Palm. Ha, ni adalah kasut kira macam yang tertinggi sekali. Ha, 7cm ketinggian dia. Even though dia tinggi, ha, dia punya tapak masih lagi tebal. So takkan buatkan kaki korang sakit untuk berjalan atas pentas during convocation. Untuk Marissa Slim Bag ni sama macam design Bella Slim Bag sebab dia ada strap dekat bahagian belakang ni. Ha, and also dia boleh adjustable kat sini juga sama ada korang nak ketat sikit ke, nak longgar sikit ke. And also dia ada buckle. Untuk Marissa ni kita ada 6 colour. Kita ada colour white, beige, sandy tan, colour chocolate, magenta and also colour hitam. Okay, yang terakhir untuk yang beginners baru nak try-try pakai heels kan. Okay, I recommendkan you untuk pakai Reese. Ha, Reese ni dia punya ketinggian heels dia 5cm and also dia punya base tapak ni bentuk square, so memang stable kalau korang nak pakai. And also dekat bahagian tapak dia ni, ha, sangat-sangat tebal and also sangat-sangat lembut kalau korang nak pakai. Dah lah stable, lepas tu tapak tebal pula tu kan. Design dia ni pula, ha, lain daripada yang lain lah sebab dia ada strap dekat bahagian depan ni. Ha, so dia bersilang-silang dekat bahagian depan and also bahagian belakang. Okay, untuk reels, dia ni design dia one size smaller. So kalau macam contoh I size 37, I kena ambil size 38 untuk muat pakai reels ni.
Okay, Reese ni sangat-sangat kira macam laju tau stok ni. Memang ramai sangat yang beli. Sebab sebelum ni kita pernah keluarkan Reese tapi a few colours je lah. And then bila kita dah tahu ramai permintaan daripada customer kita, kita add a few colours lagi. Okay, kita add a few colours. Sekarang ni tinggal colour white, colour khaki, dusty pink, dusty green. Okay, itu saja kelima-lima kasut yang kita dah tunjukkan kat you guys tadi untuk your convocation shoe recommendation. Ha, so korang dah bolehlah reki-reki kasut apa yang korang nak. Korang dah bolehlah pilih mana-mana kasut yang kita dah tunjukkan tadi kan, ha, untuk your convocation. Alright, thank you so much siapa-siapa yang join daripada awal video sampai akhir video. Jangan lupa subscribe kita punya YouTube and also follow semua kita punya social media. Okay, thank you so much. Stay tuned untuk next video. Okay, bye-bye.